Kalau tengah solat, dalam bacaan Fatihah, saya terbatuk agak lama, adakah perlu ulang Fatihah atau sambung di mana saya berhenti? Antara syarat sah Fatihah dalam sembahyang adalah mualat, dia panggil. Mualat ni berturut-turut. Mualat ni berturut-turut. Jadi perlunya kita perlunya kita baca Fatihah tu biar jangan ada berhenti. Jangan berhenti. Baca, jangan berhenti. Malah untuk mudah faham, ulama kata sampaikan jangan kalau bernafas 2 kali pun jangan. Kalau bernafas 2 kali kena mula bismillah daripada awal. Bismillahirrahmanirrahim. Ni baca dalam sembahyang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Kejap. Tarik nafas. 2 kali. Okey. Bukan nak nafas tu, nak kadar masa tu. Okey? Kena baca bismillah pada awal. Kalau dia sambung dan dia rukuk, betul-betul sembahyang dia. Sebab apa? Sebab dia panggil dah putus mualat. Dia tak boleh duduk diam lama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Tak boleh dah. Bismillah pada awal. Okey. Itu hukum secara umum. Kecuali ada sesuatu yang tak boleh dielak. Contohnya bersin. Tapi jangan sebut alhamdulillah bersin saja. Contohnya menguap. Contoh lain adalah batuk. Benda tu mana boleh elak? Benda tu tak boleh elak sebab kan batuk. Bukan sengaja batuk. Maka dalam kes tadi tak putus mualat. Maksudnya terus sambung. Tak perlu mula bismillah. Yang kata perlu mula bismillah tadi, dia sengaja batuk ataupun bukan sengaja lah. Dia duduk diam tanpa sebab-sebab darurat lah. Tanpa sebab-sebab darurah. Yang itu dia kena mula balik daripada bismillah. Tapi kalau dia batuk yang agak lama, batuk tu bukan saja dibuat, maka dia tidak putus mualat.